Bagi sen awak. Kak, nak try perfume tak? Perfume tak apalah, tak nak. Alah, Kak, try lah. Ini perfume viral ni. Famous lah sekarang. Tak apalah, tak apa. Tak nak, tak nak. Ini perfume baru ni. Wah, ini perfume lah. Saya cari sangat lama. Wangi tak? Eh, you pergi sana. Pusing 500 rang. Baik, baik. Eh, kenapa you buat macam tu? Awak ingat ini perfume biasa ke? Ha? Habis tu ni bukan perfume ke? Ini, ini minyak pukau. Minyak pukau? Apa maksud you? Kalau you sedut minyak ini, you tak akan sedar diri. Kak, cuba je try. Boleh ni? Bagi phone awak. Lepas? Lepas tu, apa yang dia minta, awak akan bagi semua. Okay. Pin number awak berapa? 9 9. Okey, video di sini ya. Jangan pergi mana-mana. Kalau teruk lagi, awak akan diculik. Lain kali, jangan ambil barang daripada orang yang tidak dikenali. Kalau tidak, awak yang susah. Faham, terima kasih.